Selamat datang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Naziling Unity Channel. Hari ini pendedahan daripada Anwar Ibrahim yang mengatakan bahawa Tun Dr Mahathir Mohamad dan Tan Sri Muhyiddin Yassin lah yang merancang mengharamkan AMNO ketika mentadbir negara selepas pilihan raya umum ke-14 PRU14 yang lalu. Wow. Ini satu pendedahan yang anda perlu ikuti dan memang menarik perhatian kita semua. Satu pendedahan yang harus anda share kepada semua orang terutamanya untuk menafikan untuk membalas dakwaan kononnya ada mengatakan Anwar lah yang mahu men, uh, kononnya mahu mengharamkan amnu dan sebagainya rupa-rupanya. Anwar kata dua pribadi ini Tun Dr. Mahathir Muhammad dan Tan Sri Muhyiddin Yassin lah yang mahu mengharamkan mahu merancang mengharamkan UMNO ketika mentadbir negara selepas pilihan raya umum PRU14 yang lalu Ha. Ramai orang yang tak sedar rupa-rupanya Anwar Ibrahim ni memang sangat suka untuk menyelamatkan parti bangsa Melayu. Beliau menjaga uh, keistimewaan orang Melayu Kalau ada orang kata Anwar Ibrahim rupa tentang orang Melayu Itu satu dakwaan yang salah dan tidak berasas sama sekali Datuk Sri Anwar Ibrahim mendakwa Dr. Ahmad Zaid Amidi menjadi sasaran serangan lawan Kerana Presiden UMNO itu mengetahui perancangan pembangkang untuk mengharamkan parti itu sebelum ini Perdana Menteri mendedahkan Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Tan Sri Muhyiddin Yassin merancang mengharamkan UMNO ketika mentadbir negara selepas pilihan raya umum ke-14. Jadi, kepada semua ahli UMNO yang ada di luar sana khususnya yang melibatkan PRN 6 buah negeri, perhatikan baik-baik ini. Perhatikan baik-baik fakta yang disampaikan oleh Anwar Ibrahim ini. Kenapa Anda berminat untuk menyokong parti yang menyebabkan parti Anda diharamkan. Sepatutnya Anda menyokong mana yang menyokong parti Anda. Saudara-saudara sekalian, menurut Anwar, saya cerita pengalaman. Bagaimana Tun Dr. Mahathir Muhammad dan Tan Sri Muhyiddin Yassin pakat untuk haramkan AMNO. Saya ke rumah Muhyiddin, memang tegang. Saya lawan AMNO masa itu, Tetapi saya tak setuju haramkan UMNO kata Anwar Ibrahim UMNO ada sejarah sendiri Sejarah perjuangan kebangsaan Ini parti ibu bapa saya Saya beza pendapat Tapi haramkan itu bukan penyelesaian Kita tak boleh padam sejarah Alasan apa nak haramkan kata Anwar Ibrahim Ini perlu dijawab oleh Tun Mahathir Muhammad dan juga Muhyiddin Yassin apa sebab mereka nak haramkan parti UMNO sedangkan Mahathir Muhammad lahir menjadi legenda menjadi negarawan yang hebat kerana UMNO begitu juga dengan Muhyiddin Yassin tapi tak tahulah ada pepatah mengatakan kacang lupakan kulit adakah Tun Mahathir Muhammad dan juga Muhyiddin Yassin seperti pepatah itu kacang lupakan kulit yang menaikkan mereka yang menjadikan mereka luar biasa hebat kerana AMNO tapi Anwar kata apa sebab AMNO di nak diharamkan kalau dalam politik kita lawan dia Muhyiddin kata tak boleh keputusan sudah dibuat untuk haramkan AMNO saya bercakap dengan Muhammad Sabu dan Lim Guan Eng ketika itu kami tak setuju dan tak bersama dalam keputusan itu kata Anwar Ibrahim ini satu pendedahan yang saya tak pernah tahu saya berterus terang saya tak pernah tahu tapi apabila Anwar Ibrahim menyatakan ini, ini satu pendedahan yang pastinya mencungkil segala pemikiran kebijaksanaan kita. Anwar berkata demikian ketika berucap dalam jelajah madani dan pelancaran jentera perpaduan kedah di Padang Awam Pekan Guar Cempedak di sini. Hadir sama, Presiden UMNO Datu Sri Ahmad Zahid Amidi, Setiausaha Agung PH, Datu Sri Saifuddin Syedhan Ismail dan Presiden Amanah. Berikutan itu Anwar mempersoalkan sama ada ahli AMNO sanggup mengundi bersatu yang sebelum ini pernah merancang untuk mengharamkan parti mereka. Saya fikir adalah sesuatu yang luar biasa, mungkin tak berapa pintar kalau kata mereka mengundi orang yang cuba membunuh parti mereka sendiri. Mereka ini memang tak dapat fikirlah kalau begitulah yang mereka lakukan. Saya nak beritahu orang AMNO yang goyang sekarang ini. Sanggupkah kamu beri dukungan kepada parti sebaik Muhyiddin buat kuasa dan akan mengharamkan parti keramat kamu? Itu persoalannya. Tapi yang hairannya Muhyiddin mahu juga pula memancing undi arah parlimen daripada AMNO. Nak haramkan AMNO tapi nak bergantung pada AMNO menjadi perdana menteri. Bukankah itu sesuatu yang pelik? Cuba fikirkan baik-baik. Hanya ambil apabila berguna. Tapi bila tak berguna lagi dibuang begitu saja Tapi Anwar Ibrahim tidak seperti itu Dari dulu sampai sekarang Beliau menghormati UMNO Apa jenis manusia yang hianat amanah Kata Anwar Ibrahim Dia marah Zahid pasal apa Sebab Zahid mengambil pendirian yang tegas Kerana dia tahu sejarah ini Pilihan masa itu apa Pas bersatu Minta bersama dengan UMNO Masa dia lemah minta pertolongan UMNO Andai kata dia kuat, Amnu memang nak diharamkan bersama bersatu daripada awal ditubuhkan untuk menggantikan Amnu, katanya. Berikutan itu, Anwar tidak faham mengapa terdapat ahli parti Amnu yang begitu membenci Ahmad Zahid Hamidi ketika ini. Saya bukan ahli Amnu, tapi saya tak boleh faham apa politik sampai begini. Beza pendapat dengan Datuk Zahid Hamidi tidak mengapa. Nak kritik boleh tapi salah dia apa kata mereka kata Anwar Ibrahim kerana dia bersama kerajaan perpaduan salah dia apa konon kerana dia gadai prinsip di, kepada DAP kata Anwar Ibrahim tapi sebenarnya sebelum ini bersatu pun telah pernah menggadai prinsip bersama dengan bersatu ketika menjadi kerajaan dahulu bukankah uh, Muhyiddin Yassin menang dahulu atas kerana disokong oleh DAP Bukankah itu pun ber, uh, bersokong juga? Dan yang lebih menarik lagi, ketika perlu bantuan amnu, diterimalah amnu sebaiknya. Tapi ketika tak perlu lagi amnu, dan ketika mereka jadi kuat, dibuanglah amnu begitu saja nak diharamkan pula. Saudara, kalau anda ada rakan amnu yang berada di atas pagar, ini waktunya anda share video ini supaya mereka faham bahawa mereka perlu memilih yang tepat. ...bukan memilih orang yang mengharamkan parti mereka itu. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sebelum saya teruskan ulasan kali ini... ...jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe dan share video ini. Dua perkara yang akan menyebabkan PAS di Kelantan tumbang. Perkara pertama ialah... ...ini pendedahannya... Majoriti pengundi Kelantan tak puas hati dengan pentadbiran PAS. Itu yang dinyatakan oleh Rafizi Ramli. Ini sebab pertama yang kita uh, an, uh, cadangkan kenapa PAS akan kalah teruk dan akan mungkin kalau tak kalah teruk pun akan kehilangan beberapa kerusi di Parlimen ah, di Dewan Undangan Negeri Kelantan. Pertama sekali, kata Rafizi, majoriti pengundi Kelantan tak puas hati dengan pentadbiran PAS. Apa pendapat anda semua? Anda mungkin orang Kelantan, anda mungkin ada rakan orang Kelantan, keluarga orang Kelantan pernah pergi Kelantan atau pernah menganalisis di Kelantan. Apa pendapat anda? Benarkah apa yang dinyatakan oleh Rafizi Ramli ini bahawa Pengundi Kelantan tak puas hati dengan pentadbiran PAS. Ini faktor pertama yang boleh menyebabkan PAS tumbang di Kelantan. Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli mendakwa majoriti pengundi Kelantan tidak berpuas hati dengan pengurusan dan pentadbiran kerajaan negeri yang ditadbir PAS melalui hasil dapatan kajian pada Mei lepas. Beliau berkata berdasarkan kajian PKR menggunakan syarikat tinjauan pendapat bebas sejumlah 43% sahaja yang berpuas hati dengan kerajaan negeri Kelantan. Tapi yang menghairankan apabila kajian ini dibuat, ada lebih kurang uh, lebih daripada separuh penduduk rakyat Kelantan tak puas hati pentadbiran Kelantan. Pas. Tapi bila pilihan raya lain pula jadinya, tak tahulah apa yang silapnya, tak tahulah apa sebabnya. Tapi yang menariknya ialah Kenapa tiba-tiba waktu pilihan raya pengundi memilih pula PAS? Di mana salahnya dapatan ini? Setiap bulan kami mengukur penarafan tah tahap puas hati Perdana Menteri, Menteri Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri tiap-tiap bulan sejak Jun 2016. Jadi kami ada angka yang sangat panjang dan untuk tahun 2023 daripada Januari lagi memang ada penurunan dan peralihan dalam kalangan pengundi Kelantan. Kata beliau kepada pemerintah selepas menghadiri program jelasnya Madani Dewan Undangan Negeri Pasir Tumbuh di Kampung Parit Limbat di Kota Bahru hari ini. Mengulas lanjut, Rafizi yang juga pengarah pilihan raya PKR berkata, beliau yakin hasil kajian itu merupakan gambaran sebenar dilema yang sedang dihadapi pengundi di Kelantan. Mereka faham selepas 33 tahun Kelantan terbelakang dalam banyak perkara dari segi pembangunan, membasmi kemiskinan dan infrastruktur asas katanya. Beliau berkata kini terpulang kepada PKR, AMNO dan Amanah untuk meyakinkan pengundi atas pagar bahawa mereka boleh meletakkan harapan kepada kerajaan perpaduan. Kami ada lebih kurang 4 minggu dari sekarang. Jadi insya Allah Tumpuan saya ialah untuk bekerjasama dengan pimpinan lapisan kedua dalam kerajaan perpaduan dan pimpinan di peringkat negeri untuk pastikan momentum kempen dan persediaan itu berlaku di segenap peringkat sementara pimpinan paling kanan seperti Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri menumpukan untuk membina gelombang rakyat melalui program besar kata beliau lagi. Itu faktor pertama yang boleh menyebabkan kerajaan pas di Kelantan tumbang. Faktor yang kedua yang boleh menyebabkan kerajaan PAS tumbang ialah apabila masalah air boleh diselesaikan oleh kerajaan perpaduan. Kerana masalah paling asas yang menjadi buah mulut di Kelantan ialah masalah air bersih. Kata Rafizi Ramli, tak perlu 8 bilion untuk selesai masalah air Kelantan. Wow, ini satu pendedahan yang luar biasa kerana apa kita ikuti ulasannya kerajaan negeri Kelantan tidak memerlukan peruntukan sebanyak RM8 bilion untuk menyelesaikan masalah air di negeri ini kata Menteri Ekonomi <tuh> beliau berkata sebaliknya Kelantan hanya memerlukan sebuah loji rawatan air LRE membabitkan kos RM1.5 bilion Pengeluaran air terawat oleh LRE sedia ada adalah sekitar 500 juta liter sehari. Permintaan harian air terawat di Kelantan adalah 600 juta liter sehari. Dengan satu tambahan baru LRE yang insya Allah akan diluluskan pengeluaran air akan menjadi sekitar 700 juta liter sehari. Katanya kepada pemberita selepas menghadiri program Jelajah Madani Dewan Undangan Negeri Dun Pasir Tumbuh di Kampung Parit Limbat di Kota Baru hari ini. Ketika diminta memperincikan permohonan RM8 bilion itu, Rafizi berkata kerajaan negeri bercadang untuk membina 5 LRA untuk menyelesaikan masalah air dalam mesyuarat kami dah tegur kami tak nampak keperluan 8 bilion ini kerana LRA sedia ada mampu keluarkan 500 juta liter air terawat sehari kami sedia pertimbangkan satu lagi LRA dengan peruntukan RM1.5 bilion yang akan membawa kepada pengeluaran air terawat sebanyak 700 juta liter sehari katanya Namun begitu Rafizi berkata peruntukan RM1.5 bilion untuk membina sebuah LRA baru masih diperhalusi. Makna kata kalau dalam bahasa politik, dalam bahasa pilihan raya, kalau kami menang di Kelantan, kami akan buat segera. Ah jadi rakyat Kelantan cepat-cepatlah undi parti atau tundullah kerajaan perpaduan supaya Ianya bukan sekadar baru masih diperhalusi tetapi ia terus akan dilaksanakan dan dibuat dengan segera. Dengan syarat menangkan dahulu kerajaan perpaduan itu adalah bahasa yang mudah, mudah difahami. Menangkan dulu maka dapatlah Sekiranya diluluskan, RM5.1 bilion adalah tambahan kepada 500 juta ringgit yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dan 1 bilion oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi sebelum ini katanya lagi. Jadi saudara-saudara sekalian, itu dua perkara yang harus dipertimbangkan oleh rakyat Kedah sebelum memilih, sebelum mengundi pada kali ini. Pertama sekali, menurut kajian yang dibuat oleh pasukan Rafizi, majoriti pengundi Kelantan tak puas hati dengan pentadbiran PAS. Yang kedua ialah penyelesaian air, bekalan terawat air di Kelantan bakal akan berakhir dengan adanya kerajaan perpaduan di negeri tersebut. Dengan perkataan yang lebih baik ialah anda menangkan kerajaan perpaduan di Kelantan, anda akan dapat habuan anda. Jadi, apa kata kalau anda undi? Untuk hmm, cuba dululah kan? Kalau rasa-rasa tak puas hati, 5 tahun akan datang ada lagi masa untuk kita menjalankan tanggungjawab membuat undi yang seterusnya pula. Kuasa ada di tangan atau di hujung jari anda. Pangkahlah dengan betul sebelum anda rasa terlambat dan kerugian. Kerana seperti Rafizi kata, um, Kelantan berada terbelakang berbanding dengan negeri-negeri yang lain. Ada kebenarannya terpulang pada anda. Tekan butang subscribe, share video ini, kita jumpa lagi. Bye bye.